menteri dapat 2 ke 3 pencen di peringkat kesatuan, di peringkat negeri. Allowance tahunan ratusan ribu. Siap ada yang berjawatan GLC lagi. Itu pun pencen kekal walhal baru masuk pejabat. Tapi penjawat awam yang hanya bergajikan RM1,500, bekerja pagi dan malam, duduk dalam quarters yang dire, bekerja puluhan tahun, dinafikan pula pencen. Adil atau tidak? Timbalan Perdana Menteri mengumumkan bahawa pencen penjawat awam mulai Februari ini akan dimansuhkan. Jadi maklumkan bahawa pencen penjawat awam baharu adalah bebanan kewangan kerajaan. Betul ke? Apa nasib penjawat awam di Malaysia? 3 pandangan. 1. Gaji penjawat awam sudah lebih 10 tahun tidak dikaji semula, kali terakhir pada tahun 2013. It means that they are effectively underpaid. Gaji RM1,500 tetapi ingin hidup dengan bebanan kos sehari hidup di Kuala Lumpur. Boleh ke? Jom kita dengar. So kita mempunyai barisan anggota yang miskin. Miskin. 1,500. Can you live in Kuala Lumpur, Tuan Habibie? Bukan poli saja. Lihat bagaimana gaji nurse di Singapura lebih tinggi daripada gaji doktor pakar di Malaysia. Sebab itu, Malaysia telah hilang ribuan tenaga pakar yang kini keluar negara. We are losing out. 2. Beban tanggungan tambahan. Lihat saja bagaimana abang polis bekerja pagi dan malam dan tidak boleh claim OT. Cikgu praktikum yang tidak berbayar. Cikgu veteran yang terpaksa mengeluarkan duit poket sendiri untuk bantu anak-anak muridnya. Ini belum lagi saya bicarakan soal cikgu yang akan mengajar, jadi kerani, manager, ada yang sampai kena buat tugas pembersihan sekolah. Bayangkan. 3. Kemudahan yang usang, lapuk dan daif. Buatlah kuartus-kuartus kerajaan. Saya bila pergi, kuartus polis, ada bumbung yang bocor. Elektrik dengan air sentiasa terputus. How are they supposed to live? Itu pun kalau dapat. Ramai cikgu-cikgu yang mohon kuartus tak dapat, dah penuh diisi. Bagaimana kita nak bantu mereka menjaga anak-anak dan keselamatan negara kita? Nasib penjawat awam kita ni umpama sudah jatuh, ditimpa tangga lagi. Cadangan saya, walk the talk. Hapuskan pencen ahli politik dan menteri dulu. Naikkan gaji penjawat awam yang sudah lama ditangguhkan. Penjawat awam merupakan barisan hadapan kita. Jangan hanya raikan mereka apabila musim pilihan raya. Jangan hanya raikan mereka apabila mereka berjaya menyelamatkan nyawa kita semasa musim COVID. Tetapi bila sudah habis, terlupakan mereka. Kita tikam mereka dari belakang. Ingat, politik berubah tetapi penjawat awam kekal. A great civil service will form a foundation for a great country.